Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali ke episod keempat penawaran buruh. Okey. Sekarang kita ingin terbitkan keluk penawaran buruh. Okey, sebagaimana saya bincangkan uh, dalam episod yang kedua, keluk penawaran buruh diperoleh daripada gelagat buruh yang memaksimumkan utiliti Okey, maka kita, un, untuk melihat perkara tersebut, kita perlu peroleh nya dari kita perlu memperolehnya daripada uh, kalau puasa memburuh dan uh, Keluk kekangan keuangan kekangan kewangan buruh atau ke, kekangan saya kekangan belanja wang buruh iaitu yang ditunjukkan oleh garis yang uh, garis yang lurus ini garis lurus ini adalah um, budget constraint ataupun kekangan belanja wang buruh okey ada keluk yang berbeza sebab uh, uh, dia punya kekangan belanjawan berbeza. Okey, dan keluk yang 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 berbentuk melengkung ini adalah keluk puas sama buruh. Di mana di atas keluk tersebut, buruh puas sama dalam dalam, uh, dalam bentuk utilitinya uh, adalah puas sama, sama puas. Dan di keluk ini menggambarkan kombinasi yang berbeza di antara jumlah upah. Okey, jumlah upah jumlah upah. Berapa kadar upahnya, darab jam kerjanya adalah jumlah upah yang boleh dikatakan bersamaan dengan jumlah penggunaan yang mampu digunakan hasil daripada jumlah upah yang diterima. Dan pasti mendata adalah masa lapang. Okey, masa lapang kita ada kita digunakan masa lapang sebanyak 24 jam. Dan di sini adalah jumlah keseluruhan masa lapang sebanyak 24 jam kalau kita bergerak ke sini sampai sini saya durung 4 jam kita kalau kita bergerak ke titik asalan di sini maksudnya masa lapang kita semakin sedikit okey dan kita berpindah daripada club uh, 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 kuasa yang lebih tinggi kenapa sebab kita boleh memaksimum uh, memaksimumkan utility pada uh, kekangan belanja yang berbeza maksudnya berbanding uh, I1, I2 dan I3 di sini Maka sebenarnya uh, kita berada pada UTT lebih tinggi uh, Jika kita berada di I2 berbanding I1 Tapi lebih tinggi lagi pada I3 Berbanding dengan I2 atau I1 Dan tangensi sentuhan di antara klub puas sama Dan klub belanjawan akan menentukan um, Satu titik iaitu titik pemaksimum utility Okey eh uh, itu uh, kadar ini sebenarnya di, di uh, ditunjukkan oleh persamaan ini utility di mana fungsi utility buruh uh, sebenarnya berfungsi daripada consumption yang saya anggap sebagai seperti uh, umpama jumlah upah jumlah upah yang kita terima kita boleh menggunakan sebanyak mungkin consumption yang kita boleh gunakan okey uh, dan a, a satu sini adalah numeral yang menggambarkan 24 jam tolak L itu kadar masa yang kita leisure time Yang kita uh, gunakan untuk berehat okey uh, seperti juga sini penggunaan C ya, penggunaan kadar upah darab dengan jumlah jam bekerja sama dengan jumlah pendapatan atau jumlah upah ya yeah, L adalah waktu rehat okey kalaulah kadar uh, upahnya pada kadar RM4 sejam Uh, seorang buruh itu akan hanya bekerja sebanyak 6 jam. Pada ketika itu, waktu rehatnya hanya uh, kalau bekerja 6 jam waktu rehatnya sebanyak 18 jam. Dan jumlah upah yang diterima adalah sebanyak RM4 darab 6 jam. Dan ketika itu, buruh itu akan memperoleh pendapatan sebanyak RM24. Okey. Kalau upahnya meningkat uh, ke, dari daripada RM4 kepada RM6, uh, pada ketika itu dia akan sanggup mengorbankan lebih banyak uh, waktu rehatnya, iaitu dia akan bekerja sebanyak 8 jam dan boleh berdapatan lebih tinggi. Kenapa kita sanggup korbankan waktu rehat? Bila kita korbankan waktu rehat, kita uh, utility, utility kita akan berkurang. Okey, tapi kita sanggup korbankan waktu rehat jika pengurangan dalam utility itu digantikan oleh peningkatan pendapatan uh, kerana berlaku peningkatan dalam tingkat upah. Okey, maka kita akan kom, uh, kita akan buat uh, kombinasi berbeza di antara masa lapang dengan jumlah upah. Maksudnya kita akan berada pada uh, indifer curve yang unbeza jika kadar upah itu berbeza. Okey, uh, daripada situ kita dapat satu keluk yang di bawah ini iaitu kadar upah. Pada upah RM4, kita akan bekerja sebanyak 6 jam. Tetapi uh, jika upah kita RM6 sejam, kita akan bekerja sebanyak 8 jam. Seperti sini. Kalau upahnya RM8, kita akan bekerja 9 jam. Maka kita dapat satu, hubung, uh, satu keluk yang berhubungan negatif di antara kadar upah dengan masa bekerja dan kalau kita hubungkan titik-titik tersebut kita dapat satu keluk. Keluk ini dinamakan sebagai keluk penawaran buruh. Okey, ini adalah untuk seorang individu buruh. Dan untuk melihat berapakah jumlah uh, untuk uh, untuk melihat penawaran buruh bagi buruh yang terdapat dalam sebuah ekonomi, maka kita darabkan sahaja. Sebagai contoh, jika terdapat juta buruh, maka jika kadar upah 4 4 uh, RM4 maka terdapat 6 juta jam uh, masa kerja buruh. Okey. Daripada situ kita dapat bentukkan satu kelop, kelop penawaran buruh uh, fungsi penawaran buruh maka saya daripada maklumat ini kita dapat bentuk satu uh, fungsi penawaran buruh yang menggambarkan kelop ini. Okey. Uh, maka kelop ini mungkin uh, kita boleh uh, gambarkan sebagai kelop Uh, penawar buruh dalam sebuah ekonomi bukan uh, untuk seorang individu sebab kita dah uh, bentuknya akan jadi lebih uh, lebih kurang sama mungkin lebih uh, lebih landai sedikit pada keluk bagi seorang uh, individu. Okey. Pada ketika itu kita akan dapat satu uh, fungsinya adalah berfungsi pada upah benar juga di mana kadar ini adalah kadar upah benar buruh. Okey. Uh, uh, itu saja untuk episod ini kita akan bertemu lagi dalam episod seterusnya. Jumpa lagi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh